160 Special Edition ni. Yang tak bestnya motor ni, pakai sistem keyless. Sistem keyless bila korang pakai, bateri cepat kong. Kalau naik je lampu merah dekat sini, cepat-cepat dah korang pergi servis. Korang cover set motor Honda Vario 160 ni dia matte tau. So kalau korang kena cala-cala bala tu memang nampak lah. Lagi satu korang, motor besar dah, tapi ada satu absorber je. Lemah. Motor ni tangki minyak dia besar guys, 5.5 liter. Siap ada full injection lagi tu. Untuk Vario 160 ni, dah pakai keyless guys. So lebih safety dan canggih. Untuk motor Vario 160 Special Edition ni hanya ada satu warna saja, iaitu matte black. So warna dia dan design dia sangat premium. Jadi korang dah dengar dah apa yang best dan tak best pasal motor ni? Apa pendapat korang? Kalau korang berminat, jangan ragu-ragu. Tekan apply now di bawah ataupun boleh terus join ke kedai kami. Ingat, Cari motor, cari HL Motor. Bye.